Sana, sana, sana. Balik. Tuh, sana, sana. Tanjung Piai. Jom. Wow. Amazing. Wow, amazing. Tanjung Piai, Johor. Kita pergi sarapan. Tu Singapura. Tu Singapura. Tu Indon, Pulau Kariman, yang tu Tanjung Bin. Jana kuasa. Wow, amazing. Amazing. Kita kat mana? Kita dekat Tanjung Piai. Yeah. Wow. Amazing. Ya, yeah, tengok. Kat Tanjung Piai. Wow. Wow, kita di Tanjung Piai, Johor. Wow, amazing. Dah, yup. Tanjung Piai. Alhamdulillah. Tanjung Piai. Alhamdulillah, kita sekarang berada di Tanjung Piai. Tuan-tuan dan puan-puan. Tanjung Piai. Wow, amazing. Di Tanjung Piai Resort. Thank you.
tu Singapore. Singapura. Tu Tanjung Bim. Tanjung Bin Bin. Singapura. Wow. Amazing. Amazing. Wow. Amazing. Wow. Dom Sri Tanjung. Bunga. Oi, ni. Hujung. Dia sejuk, tak ada baju panjang. Ambil baju dia. Okay, kita ke mana? Kita dekat Tanjung Piai. Ha, tu dia. Menderita. Tak nampak lah. Ha, tu dia Singapura. Eh, tu Tanjung Bin. Malaysia. Bangunan tu Singapura. Ha, ni Singapura. Tu Pulau Keriman. Ha, Pulau Keriman kat situ. Dekat dia. Ha. So, kita kat Tanjung Piai, Johor. Darul Takzim. Ya, yeah, bye-bye. Anak sebenarnya video pergi pemalu. Asyik seorang di Tanjung Piai. Anak cakap, dia pergi Indonesia. Banyak. Tapi kena naik. Kau dah pagi. Di mana? Ni di belah sana, belah sana. Ni lagi tak buka lagi. Tunggu malam. Ha? Tunggu malam. Bukan tunggu malam, tunggu ni. Dua tengah buat persiapan tak kena. Pintu. Ni anak cakap dia pergi Indonesia. Banyak. Tapi kena naik.
Eh, kata nak jalan Ketam buat sini. Jalan Ketam, jalan Ketam. Oh, surau. Surau kat sebelah. Ini surau. Jagi, jagi. Ni balik. Tak tahu ni apa? Dewan. Dewan apa? Dewan si tanjung. Untuk apa ni dewan? Jom, pergi tukar yang tengah sana. Ni laman, laman serindik.